Selamat sejahtera kepada cikgu-cikgu. Selamat kembali ke channel saya. Hari ini saya ingin mengkongsikan satu cara bagaimana pelajar boleh menjawab soalan subjektif ataupun soalan esei tanpa uh, type di dalam kertas soalan. Ha, kerana ada uh, cikgu yang feedback kepada saya bahawa pelajar mereka, terutamanya pelajar sekolah rendah, menghadapi masalah uh, typing. Ha, mereka agak lemah dalam typing. Ha, jadi, ada satu cara yang mereka tidak perlu type pun. Okay? Iaitu, uh, katakan ini kertas kertas soalan subjektif yang telah cikgu buat. Jika cikgu yang tidak tahu lagi cara untuk membina soalan subjektif, maka kamu boleh pergi ke description video saya di sana saya sudah letakkan link video tersebut baiklah jadi saya sambung sahaja ya okey maka cikgu uh, katalah saya tambah soalannya ah uh, uh, soalan yang sama saja seperti yang atas saja uh, kerana ini contoh kan okey baik jadi cikgu letakkan uh, soalannya Baik, dan di sini cikgu jangan pilih paragraf. Ha, jika paragraf maksudnya pelajar akan jawab di sini. Jadi cikgu pilihlah mm, file upload. Okey, ah ha, cikgu pilihlah file upload. Ah. Ha, dan dia akan keluar ni let respondent upload file to drive. Jadi cikgu tekan continue. Baik, dan di sini allow only specific file type, cikgu uh, enablekan dia, maka di sini dia akan ada beberapa pilihan. Uh, cikgu boleh pilih sama ada pelajar hantar secara dokumen, spreadsheet, pdf. Uh. Jadi untuk pelajar yang mungkin mereka lemah dalam typing, cikgu boleh pilih image. Ha, maksudnya, pelajar dia jawab di dalam kertas, tulis di dalam kertas, lepas tu dia ambil gambar. Okey, ha, dia ambil gambar dan hantar di sini. Ha, jika pelajar cikgu pandai buat PDF lagi bagus ha, kerana PDF ha, akan nampak lebih jelas sikit. Okey, maximum number kamu akan benarkan pelajar hantar berapa file? jika 5, 5, jika 10, 10 kita buatlah maksimum ha, supaya nanti pelajar mungkin dia buat dalam uh, beberapa helai ha, jadi kita buatlah sampai maksimum pun boleh depends lah cikgu tengok soalannya perlu berapa helai jawapan ha, jika hanya satu helai saja sudah uh, memadai maka kita pilih satu sahaja dan maksimum five size tu uh, bolehlah pilih. Oh, ha, kita boleh pilih lah Aa, kerana banyak pelajar kan. Aa, dia hanya boleh accept up to satu git. Ataupun cikgu nak pilih sampai ini pun boleh. Okay. Aa, lebih daripada itu, maka cikgu perlu bayar. Okay. Untuk upgradekan dia. Okay. Lepas tu, di sini cikgu boleh tekan answer key. Aa, answer key sama juga. Ialah berikan maka untuk soalan kamu. Katakan cikgu 6 maka. Dan addkan answer feedback. Ha, seperti video yang sebelum itu, saya suka kata answer feedback saya suka bagikan skema. Okay, ah ha, jadi semasa kita return back kertas jawapan ini kepada pelajar, maka dia akan nampaklah skema jawapan untuk soalan ini dan dia boleh membuat pembetulan. Okay, ah ha, dan saya save. Okay, selepas so, siap semua ini, maka kita klik done. Baik, ah ha, dan sini jangan lupa untuk uh, require maksudnya pelajar mesti jawab soalan ini. Uh, jika ini adalah soalan pilihan, cik, uh, pelajar tidak perlu jawab pun boleh, maka cikgu jangan enable require inilah. Okey, ah uh, jika dia jawab uh, soalan yang wajib uh, dijawab, maka cikgu barulah ah uh, enablekan require ini. Okay. Uh, jika sudah siap, maka cikgu bolehlah send kepada pelajar. Ah ha, dengan ambilkan link. Semua ini saya sudah tunjukkan di video uh, membina soalan subjektif. Okay, ha, shorten URL dan copy. Lepas tu cikgu sudah boleh send kepada pelajar. Baik, sekarang kita cuba pergi uh, lihat apa yang akan wujud di dalam ha, uh, kertas soalan pelajar. Kita pergi preview ya. Uh, ini pelajar masukkan email dia. ah uh, ini apa pun uh, boleh tak semestinya MOE ah uh. kerana tadi saya semasa setting saya sudah pilih kan tak semestinya MOE, account MOE dan uh, nama penuhnya okay kelasnya dan next okay ini ni contoh ya soalan struktur ini pun saya sudah tunjuk di video yang sebelum itu Okey, ini jawapannya ha, ah, nampak tak jadi semasa pelajar buka link itu ah, dia akan wujud dalam macam ni lah soalannya jelaskan pendapat anda mengenai kepentingan dan add file jadi pelajar hanya klik oh ah, dan katakan dia sudah jawab di dalam kertas ah, dia sudah ambil gambar maka uh, ah, dia hanya select file dan ini katalah ini gambar dia. Saya ambil contoh saja, ha. contoh gambar dan dia tekan open. Okay, ah ha, ini satu file kan? Ah ha, jika dia ada banyak dia boleh add lah. Okay, ah ha, lepas tu upload. Ah ha, jadi dia sudah uploadkan file di sini dan dia boleh submit. Baiklah, sekarang kita pergi lihat. Uh, untuk cikgu, cikgu boleh datang ke responses sini. Dan cikgu pergi ke individual sini. Uh, kamu pilihlah tadi uh, pelajar itu apakah email dia. Uh, ini email dia. Kita cuba lihat. Uh, ini soalan yang tadi dijawab oleh pelajar itu. Uh, dan cikgu boleh bagi maka di sini. Lah. Uh, contohnya soalan ini dia salah, maka kosong maka. Okey. Ah dan yang ini cikgu nak tengok soalannya, cikgu boleh bukakan file dia. Ah ha, jadi cikgu nampaklah image yang telah ah uh, pelajar ah uh, attach. Okey. Ah ha, dan dari lepas tu barulah cikgu bagikan maka di sini tentang soalan yang telah pelajar jawab. Lepas tu uh, cikgu boleh save. Ha, dan cikgu baru lah release score bagi pelajar tersebut. Ha, di sini ada dua pelajar yang dijawabkan. Jadi jika cikgu nak pilih ok saya hanya return bagi pelajar ni sahaja, maka cikgu tick ini dan send email and release. Jika cikgu nak um hantar kepada semua, cikgu tick all respondents dan send email and release. Jadi pelajar tersebut akan terima kan kertas jawapan mereka dengan markah mereka juga. Baiklah, itu sahaja caranya uh, macam mana bagi pelajar yang jawab soalan subjektif tanpa type di dalam kertas soalan. Jika uh, cikgu berminat untuk video yang membina soalan objektif, subjektif dan uh, macam mana untuk setkan masa menjawab? Maka cikgu bolehlah pergi ke description video untuk dapatkan link tersebut. Baiklah terima kasih memberikan sokongan. Mohon um, subscribekan channel saya sekiranya video ini dapat membantu anda. Baiklah kita jumpa lagi. Bye bye.